Hi Cora, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video hari ni saya nak touch up dekat dapur. Touch up je, bukannya nak make over lagi eh. Tapi sebelum tu saya nak buka puzzle. Sebi something dekat TikTok. Baru sampai tadi. Ini viral dekat TikTok eh. Ha, viral. Banyaklah tengok apa tu TikToker-TikToker yang share. Ini kira makanan kesihatan lah. Oh, besar jugalah balang dia. Black garlic. Oh. Secure dia punya penutup dia. Yang ni pun ni baru nak try. Okay, sebelum ni kita makan bawang putih biasa. Tak pernah makan bawang putih tunggal ni. Tapi katanya bawang putih tunggal yang dah di firm, apa orang panggil? Fermentation. Ha. Dia rasa lebih sedap. Tengok dia orang share je kat rasa dia macam prune lah apa semua kan. So kita nak teras. Masuk tangan tu. Setembak air takut rasa pelik kan. Saya tak pernah makan. Tak tahu rasa dia macam mana lagi. Tumbler ni eco shop punya. Dia macam apa tu tumbler-tumbler yang harga mahal lah kan. Tapi eco shop punya RM2 tu. Dia botol dia kecil je lah kan. Tumbler dia tu kecil je. Okay, so jom lah kita nak terasa. Kena buka dulu lah. Macam bucendawan. Tapi sedap lah bodoh kan. Kita cuba rasa satu eh. Baru first time eh nak terai rasa. Macam Mak Jun pun ada eh. Betul-betul macam Mak Jun tu. Dia bila dah di ferment kan dia lembut. Betul lah macam Mak Jun. Cuba rasa. Bismillah. Telan terus. Sedap jugalah. Untuk orang yang tak suka bawang putih tu mungkin dia akan rasa pelik. Memanglah dia ada sikit rasa pelik. Tapi sedap. Boleh dimakan. Macam sikit-sikit masam lah. Sebab benda peram kan. Benda peram mestilah rasa masam kan. Cardiovascular health. Untuk kesihatan cardiovascular. Lepas tu immune system kita. Lepas tu dia boleh maintain kita punya cholesterol level. So saya memang ada masalah cholesterol. Check cholesterol saya paras border atas pagar ha. So doktor suggest untuk saya jaga makan. Saya rasa ini salah satu inisiatif juga kan untuk saya cuba. Dia tak tulis pun tau kat sini. Dia nak makan berapa-berapa tak tulis. Ambil lah satu pagi, satu malam. Boleh kot. Okay, hari ni saya nak betulkan ni. Dekat. Oh, pak ni. Oh, sekarang ni saya cuma nak adjust balik yang ni. Sebab bawah tu kan ada roda. Dekat bawah tu. Ada sepah lagi kulit-kulit bawang. Sebab saya tak bersihkan lagi. Lepas masak tadi. Okay, lepas tu. Dia macam. Kalau saya buat kerja, memang saya tak gerakkan benda ni. Tapi bila anak saya yang buat kerja, dia orang duduk menyandar. Ha, lepas tu dia macam tertolak-tolak. Ha, kesana beginya. Gerak setakut dengan benda yang dekat skru bawah ni tercabut. Sebab saya letak skru macam tu je. So ni sebab ada extra kayu-kayu buruk kat situ kan. Nampak tak? Ha, kayu-kayu buruk kat situ tu. Saya akan gunalah untuk jadikan dia kaki kat bahagian ni. And saya nak bagi dia rata. Kat sini kan dia macam tak sama kan. So kita bagi rata supaya dia tak bergerak. Sebab dia bergerak jadi susah kita nak kerja. Sebab saya tak ada talk untuk saya nak motong-motong apa semua kan. Ha, so sementara. Ha, sementara macam ni je. Lepas tu kan dah pasang kaki. Yang ni memang saya nak gunalah untuk letak benda juga kan. Sebab kita tak banyak storage. So yang ni kita akan kesinikan sikit. Cuma kita tambah 3 kayu lagi lah. 1, 2, 3 kayu lagi. Dekat penjuru sini. Ha, macam tu. Tapi itulah. Kayu yang panjang tu ada 2 je. So kena ambil yang dekat luar tu. Dekat luar tu ada yang kayu cermin tu. Kita pakai kayu-kayu yang mana ada je. Ha, nak buat macam cantik nanti baru kita beli kayu baru. Ha, okay. So
Lepas tu dekat atas top ni pun saya rasa saya nak guna tu vinyl, vinyl floor punya tu kan. Saya beli 5 keping. Tak tahu cukup ke tak. Saya ambil corak macam-macam. Ha ni saya ambil yang macam ni korang. Vinyl floor yang macam ada stiker kat belakang tu kan. Ha ni ada stiker kat belakang tu. Jom letak. Ni awak letak kat lantai tapi kita tak letak dekat lantai. Kita letak kat atas top. Ha saya ada tengok orang buat macam tu kan. Orang letak kat atas top. Eh okey jugalah kan. Ha, cuma dia akan nampak macam gap-gap dia tu lah kan. Sebab benda kita cantum-cantum macam ni kan. Kalau wallpaper tu dia rata cantik je kan. Ha, tapi saya nak cuba guna yang ni. Ha, saya nak tengok. Kalau macam dia okey, ha, nanti kita nak buat yang makeover betul-betul nanti. Boleh cuba guna ni kan. Sebab tengok, saya tengok dekat mana. Siapa eh? Saya ingat lah. Saya tengok dekat mana. Saya lupa lah. Dia gunakan benda ni susun-susun. Jadi cantik juga. Nampak macam top tu kayu. Ha gitu. Okay ni saya ambil 5 je. Saya beli dekat Ninso. Saya pilih warna ni sebab saya tengok ada banyak. Kalau tak cukup nanti kita pergi tambah lah gitu. Murah je kan. RM2.40 je. Okay so sekejap lagi lah kita nak. Kena potong kayu jugalah. Tak banyak pun benda nak buat. Kita cuma nak potong kayu. Sebab kayu tu dia panjang lagi daripada ni kan. So kita nak potong kayu. 3 batang kayu nak kena potong. Lepas tu yang ni maintain kat sini. Apa lagi ya? Tu je lah. Lepas tu kita bila dah rata nanti kita letak veneer tu selari je. So dia nampak macam papan tu bercantum selari. Ha. Ada papan tapi saya tak nak guna sebab yang tu saya nak buat makeover yang betul-betul elok sikit kan. Ha. Tapi sebelum saya buat top ni, saya nak kena beli yang untuk ni macam kabinet yang atas tu kan. Ha, untuk letak barang-barang ada extra storage. Dah tengok dah itu harga. Tapi dia punya apa tu stok yang saya nak tu kehabisan stok. Jadi kena tunggu sampai stok dia ada lepas tu baru kita order. Okay, ha, itu je. Nanti kita buat. So sekarang kita nak start potong kayu lah untuk bahagian sini, belakang, hujung tu. Lepas tu yang rak ni saya akan guna juga untuk letakkan bahagian depan sikit. Sebab saya nak letak benda kan. Itu sajalah. Ada papan sikit dekat bahagian belakang tu. Mungkin kita akan buat sikit chef kat situ ke ataupun nak chef, nak letak chef kat sini ke, ikut muat papan lah. Saya rasa aktiviti potong kayu tak kot sebab saya nak buat kat luar, jadi saya malah buat kamera rekod kat luar. So saya akan potong dulu kayu untuk letak dekat 3 penjuru ni. Walaupun dia dah ada kayu yang ni tapi saya tetap kena letak kayu juga kat situ sebab apa ni, antara ni tak ada sokongan kan, jadi dia kena ada sokongan jugalah. Sebelum tu kan kenalah dulu alih barang-barang yang ada kat atas ni. Okay, dah alih-alih semua barang kat situ. So kita nak cabut saiz skru kat bahagian bawah tu. So kena cabut dulu lah papan tu. Kalau tak tukar tu? Ya. Kau apa tau? Kau bawa stingrays ke apa? Thank you.
kat situ kita letak air bracket. Kalau tidak ada lari kan. So kita letak air bracket tu cantumkan dengan sebelah sini. Macam tu je lah cara dia. Okay, kita dah siap cantumkan dia. Yang rak ni kita letak balik kat bawah tu. Penat dah. Baru sikit macam tu dah penat dah. Okay, siap lah tu kan. Cuma kita nak tampal vinyl je kat atas dia. Nasib baik dia rata juga. Sebab papan yang ni dia tebal lagi daripada papan yang tu. Papan yang tu dia macam nipis sikit. Yang ni 15, yang tu 12 aku tak siap saya. 12mm. Nak tampal vinyl saya kena angkat dululah dapur tu. Tu kita tampal. Tapi sebab tampal tu saya kena lap bagi besi lah, hilang kesan minyak dia, takut gam dia tak lekat kan. Dia minyak kat situ. Okay, dah settle lap bagi dia betul-betul hilang minyak. Dah boleh lekatkan vinyl tu. Kita akan start daripada situ lah. Sebab sini kan lubang kan. So kita start dari sana. Ni saya dah potong dah bahagian ni kat bahagian lubang tu kan. So kita tampal. Kita buat straight-straight je lah. Tak ada ni lah nak buat apa tu, butter-butter tu tak ada lah. Kita terus buat straight je. Cepat nak jimat. So ni nampak tak? Kita potong dulu. Okay, dah siap dah. Dekat bahagian situ. Bahagian ni pula. Okay, it's done. Dah siap dah. Oh gitu. Okay, dah boleh letak dapur. It's done. Yang dekat hujung pisau tu pun ada baki lagi. Satu keping bolehlah kita letak juga kat situ. Dah siap. Boleh letak balik lah semua barang-barang dia kat sini. Rak lenik IKEA. Rak lenik IKEA ni saya ingat saya nak guna untuk letak ni lah. Papan yang hitam tu saya akan lapik kat atas ni. Lepas tu skru daripada bawah kan, bagi dia tak bergerak. Lepas tu angkat kowe ni, letak dekat atas ni. Tapi nak angkat tadi tak lar. Berat benda lah ni. So kena tunggu suami saya balik lah. Suami saya balik nanti baru kita ubah. Okay, final look. So hasil dia macam ni lah. Kowe tu saya dah tinggikan. So tu top ni dia tak ada lagi lah. Macam
tangga kat sini kan. So dia macam selari sikit. Jadi kita nak buat kerja pun macam senang lah sikit. Ada space lebih besar daripada sebelum ni. Dia punya space tu macam kecil je kan. Okay, bila kita buat macam ni, dia macam besar sikit space untuk kita buat kerja. Nak letak okay, potong-potong ke apa ke kan. Turunkan okay, so yang ni, sebenarnya yang ni saya guna dekat depan. Untuk letak saya punya wifi tu. Tapi saya ubah lah, saya ambil. Lepas tu saya letak kat sini. Kat wifi tu nanti ingatnya nak pergi ni sol lah nanti. Jadi dia macam rak. Nak harapkan. Rak apa tu? Yang macam jantung tu kan. RM2.40 je tu. Nak beli yang tu lah kot nanti. Untuk letak wifi tu. So lepas letak kuih, periuk nasi dengan blender lah. Ni dua benda utama yang selalu guna lah kan. So bawah ni letak apa namanya, Seasoning. Okay, tu je yang ada dekat atas top. Saya tak suka atas top ada banyak benda sebenarnya. Kalau ikutkan ni pun rasa macam tak nak je letak kat sini. Tapi dah benda yang kita akan guna selalu, so letak je lah kat situ, penjuru tu. Okay, lepas tu kat ruang sana pun ada ni je, pisau dengan lebihan minyak kotor tu. Lepas tu lain-lain semua kat atas. Rak ni saya tak sure lah saya nak letak kat sini ke tak sini, sebab saya dah ada kesan drill dah dekat situ, sama ada nak letak kat sini ataupun tak kat sini. Nanti kot-kot tu ubah fikiran. Nanti saya ubah je lah kan. Mungkin tak ada dalam video ni. Tapi buat masa ni rasa macam okey je kat sini kan. Sebab saya rasa macam nak beli apa tu yang penggantung senduk-senduk sudik tu kan. Boleh lah kita lekat kat bawah tu. Kalau kita letak kat sini kan, dia taklah ganggu dekat ruang masak. Bila saya letak kat sini, saya boleh letak lekat dua tempat sangkut senduk tu. Jadi tak adalah dekat sini berserabut sangat kan. Dekat sini gantung time kita cuci je. Itulah cerita dia kan. So dekat bahagian atas ni pun tak apa. Tu semua botol-botol sos kicap semua tu. Yang saya beli botol kecil-kecil macam ni, memang saya tak simpan peti lah. Sebab benda kerap guna kan. So memang akan cepat habis. Lepas tu minyak bersih. Lepas tu yang dalam teko cik tu ada minyak macam kita goreng cucur ke ayam ke, minyak tu yang kita tapis elok lagi kan. Saya buat kat situ. Yang tu minyak yang betul-betul kotor. Sebab minyak yang betul-betul kotor saya kumpul. Lepas tu nanti masukkan dalam satu plastik lah, buang. Cara saya buang minyak lah macam tu. Saya tak tahu nak buang minyak macam mana kan. Ada orang cakap dekat Daiso ada jual apa tu, yang berkurang minyak kan. Entahlah. Nak pergi Daiso pun jauh benar daripada rumah. Memang betul-betul keluar ke bandar je lah baru nak boleh mencari. So saya guna inisiatif, saya bungkuskan dalam plastik je lah. Lepas tu ikat buang dalam tu sampah. Macam tu je. Tapi risiko dia memang akan pecah lah kan. Jadi bila dironyokkan dengan sampah, dia akan berminyak-minyak lah. So tak ada cara. Habis tu takkan nak buang kat sinki. Lagilah tak elok kan. Takkan nak buang kat longkang pun tak elok juga. Tu je lah cara buat sementara waktu ni. Okay, lepas tu Alan tak ada apa ubah pun. Dekat sinki pun tak ada. Lepas tu bahagian bawah ni, ni yang saya buat tu. Okay, ni yang saya buat. Kalau daripada sebelum ni macam tak apa-apa je kan. So saya rasa lagi kemas. Ini orang kata apa, tak cantik tapi kemas. Dia bukan benda yang cantik. Tak cantik tapi kemas. Kemas pun dah cukup sedap mata. Memandang pun dah kira okey lah kan. Okay, sebab ambil masa je saya nak buat betul-betul. Saya tahu ramai yang tengah menantikan apa tu, DIY tabletop kitchen ni kan. Okay, korang tunggulah, tak ke mana. InsyaAllah. Sebenarnya saya nak cuba buat kan, tapi itulah. Dia macam antara dua. Confident ke tak confident. Saya harap one day akan jadi jugalah saya punya kitchen cabinet DIY tu. Okay, untuk sementara ni, ini dululah. Sebab saya tak ada modal lagi lah nak buat. Sebab kita orang tengah mana pun nak balik kampung. So, ini je lah dulu yang mampu buat.
Okay, so dekat sini yang rak tiga tingkat ni kan. Ni saya guna balik. So, cumanya saya buang roda lah. Saya buang roda jadi dia tak tinggi sangat. Dia rendah lagi lah bawah daripada top tu lah kan. Sebab saya dah potong kayu tu sama selari dengan top tu nak bagi dia sama balance. Lepas tu, apa dia lagi? Dekat sini pun, kalau tidak ada papan satu kat atas yang dekat sini kan. So, saya ambil yang papan tu, saya letak dekat sini. Ha. Jadi, untuk sebahagian sini. Bawah tu kalau ada stok beras ke apa ke, bolehlah sumbat bawah tu kan. Okay, lepas tu kat sini bawang-bawang semua tu, macam tu je lah kan. Susun bakul dia. Sebab bakul dia tu lebar. Begitu je lah. Okay. Bawang yang kerap ambil kat sini, bawang besar je kat ujung sikit. Lepas tu dah kayu galang kat sini pun saya dah buang, senang nak ambil macam tu. Sebab tak punca pun kalau kayu galang kat sini, sebab bahagian bawah ni nampak tak dia punya ni belaga dengan kaki dapur tu. Lepas tu ni ciri kering saya letak macam ni je. Rempah ratus. Rempah ratus kat situ. Bawah tu stok minyak bungkus. Okay, so itu sajalah. Lepas tu, dekat bahagian kuih ni, kita cuma naikkan je lah. Macam yang saya tunjuk hari tu kan. Papan tu saya guna balik, cabut. Dia punya kaki yang sebelum ni. Lepas tu, saya skrukan dengan lenik IKEA ni. Kita hackkan lenik IKEA ni kan. Lenik IKEA ni memang dia ringan je. Tapi besi dia tu walaupun besi dia ringan. Dia kukuh juga tau. Dia kukuh. Dia keras. Ya, sebab kita letak benda berat kan. Dia jadi macam statik kan. Tak berat. Alhamdulillah. Dia tak bergoncang sangat pun. Okey lah tu kan. Lepas tu untuk meyakinkan lagi kekukuhannya. Saya letak kaki dua. Belakang tu kan. Belah sana dengan belah situ. Dia ada lagi kukuh lah kan. Dia kalau ada lagi kayu boleh letak kat situ. Tapi dah kehabisan kayu dah. Saya harap dia bertahan lah. Sebab saya rasa dia tak bengkok pun. Lagi yang lenik ni kan. Walaupun dia bersih nipis dia kukuh juga. Okay. Dalam drawer tu kosong lagi. Saya tak tahu nak letak apa lagi. Nantilah baru nak kemas-kemas kan. InsyaAllah. Next video nak kemas-kemas nanti. Saya share balik. Okay, macam gelas tu pun plannya macam nak letak gelas tu kat bawah tu. Saya tak tahulah. Macam leceh nak ambil ke apa ke tak tahu kan. Kalau kita ada extra gelas ke apa ke, ha, mungkin lah boleh simpan kat situ. Okay lah, so itu sahajalah korang. Begitulah kelihatan dia.